TV. Kita teruskan di tempat yang kedua. Ya. Yeah. Hazim. Ya. Yeah. Yeah, start orang dikenal pada umur 9 lah. Dalam bidang pengacaraan, dalam bidang macam tu tombak program semua, angkanya banyak tolong saya dalam bidang lakonan semua awal-awal. So macam mana? Kalau contohnya kan saya tak macam skrip ni kan saya tak tahu kan. Ha. Saya akan sekolah bawah lah. Bawah nak explain ke saya. Tak sekolah kan, dalam tak sekolah ke kena bodoh. Itu saya tak nak lah. Mak saya cakap dengan saya, cerita ni macam ni, macam ni, macam ni. Lepas tu saya akan tanya sekolah ke tak. Lepas tu saya kata sekolah, saya tak akan terima lah. Saya time-time mandi sampai Friday, saya akan belajar. Belajar, saya buat homework semua kan. Tapi satu dia akan sandi, kalau ada orang panggil saya, sure saya akan ambil lah. Tapi cuti sekolah je saya boleh. Bercerita tentang Aziz ni kan, daripada kecil dia ikut seorang pengacara popular kita sampai sekarang ni dia memang bagus. Memang, tapi apa? Ikut pengacara siapa? Abang Azni lah. Dia memang bagus. Aziz ni kan, kalau tak salah kalah daripada segi pelajaran dia memang tip-top. Yep. Daripada segi berlakon pun bagus, pengacaraan pun bagus. PR dia pun bagus. PR dia pun bagus. Kalau kita yang tua ni, nak cakap bahasa Melayu boleh? Boleh. You want to speak English? Yes. I can speak English with you. Kan? Pada penonton TV 9, keep watching TV 9 and thanks for supporting me. And kepada penonton saya, thanks for supporting me lah kerana saya dah sampai ke bilang ini. So thanks. Kita teruskan di tempat yang pertama, iaitu adik Fimi. Ini kalau engkau jadi host, baik-baik engkau diam saja. Yeah. Kita bagi saja rancangan daripada dia, dia akan bercakap daripada mula sampai habis. Kita pasal mendorong. Sebenarnya dia daripada abang Fimi, itu kakak Fimi, itu turun Fimi. Jadi maksudnya generasi ke generasi lah. Okey, jadi itu adalah generasi, tapi kalau yang turun banyak mama Fimi lah, mama Fimi yang jadi jaga schedule Fimi apa semua. Tak silap Fimi daripada usia 6 tahun. 6 tahun mula-mula Fimi buat iklan. Lepas itu berlakon drama, tapi bukan terus DJing lah. Dia ada extra supporting. Bagi lama semakin naik lah. Mula-mula Fimi nak jadi pilot. Lepas itu Fimi nak jadi pelakon, jadi penyanyi. Tapi akhirnya memang Fimi nak jadi inilah, director. Saya Fimi, sekarang anda sedang menonton Hip TV. Kalau kita baru, kita tak boleh sombong. Kita sebab dekat dunia ni kecil, kita kena banyak lagi kita belajar. Jadi untuk belajar, kita kena belajar daripada orang yang lebih dewasa. Kita tak boleh belajar, kalau kita 12 tahun, kita tak boleh belajar dengan budak 4 tahun. Adik macam mana berlaku, kita tak boleh. Kita kena belajar macam daripada pengarah, daripada producer, kepada pelakon-pelakon yang veteran kan. Veteran pun sebenarnya tak boleh lupakan dia orang. Tak ada dia orang, tak ada kita. Jadi sebelum kita menutup tirai kita, minggu ini ada apa-apa nak cakap? Kau masih lagi berdendam dengan akak? Tak hilang-hilang. Akak kena belanja saya air tebu lah tadi. Air tebu tidak sesuai untuk perempuan. Untuk lelaki, okey saja. Dan jadi sama kita jumpa lagi. Assalamualaikum, bye-bye. Bye. Bye.